Wih, ramainya. Misalnya pada hari ini menumpukan kepada persepsi rakyat terhadap pemerintahan Pakatan Harapan selama 100 hari. Walaupun sekarang ini sudah lebih daripada 100 hari, masing-masing daripada ahli ni majlis ini telah memberi pendapat, walaupun ada pendapat bahawa persepsi rakyat mungkin pemerintah ini tidak mencapai kejayaan yang mereka harapkan, tetapi ada juga pendapat yang menunjuk bahawa rakyat berpuas hati dengan prestasi pemerintahan Pakatan Harapan sehingga kini. Kita juga telah mengadakan satu survey, dan survey ini berpendapat bahawa positif regard kepada pemerintah Pakatan Harapan lebih banyak daripada negatif. Adalah negatif-negatif pendapat berkenaan dalam bidang transportation, umpamanya nampak ramai yang tidak puas hati berkenaan dengan transportation. Tetapi apabila kita selidik, mereka tidak puas hati dengan perbelanjaan yang besar untuk mengadakan MRT, LRT dan sebagainya. Bukan dengan kemudahan. Mereka terima baik kemudahan, tetapi mereka tidak puas hati dengan perbelanjaan. Dan dalam perkara-perkara yang lain pun nampak mereka lebih berasa lebih puas hati berkenaan dengan corruption umpamanya. Memang mereka berpendapat bahawa tak banyak kemajuan yang berlaku kerana ternampak kerajaan ini tidak mengambil tindakan tegas dan cepat terhadap penjenayah-penjenayah yang lama. Kita terpaksa jelaskan bahawa apabila kita cuba membuat sesuatu mengikut undang-undang, maka undang-undang itu memerlukan bukti-bukti yang cukup sebelum kita hadapkan sesuatu kes ke mahkamah. Jadi ini yang melambatkan, dan ramai yang terlibat dengan rasuah yang terdiri daripada pemimpin-pemimpin kerajaan yang lepas, nampaknya tidak ada tindakan sama sekali diambil terhadap mereka. Ini dijelaskan ialah kerana kita tumpukan kepada kes yang besar saja, tidak memberi perhatian kepada kes yang kecil, yang jelas, yang boleh mendapat conviction kalau dibawa kepada mahkamah. Tetapi kita punya keputusan sekarang ini tidak saja menumpu kepada kes-kes yang besar yang memerlukan bukti yang lebih jelas, tetapi juga kepada kes-kes yang kecil yang melibatkan pemimpin-pemimpin yang lain yang tidak kurang bersalah dalam pentadbiran yang lama. Selain daripada itu, ramai berpendapat bahawa kita telah berjaya dalam banyak bidang, terutama dengan pembatalan undang-undang yang tidak adil, dan juga berkenaan dengan usaha menggubalkan undang-undang baru dan perkenalan SST yang telah diluluskan di Dewan Negara juga. Jadi nampak assessment kita nampak ada negatif, tetapi lebih banyak positif daripada yang negatif.
persepsi ya selama 100 hari inilah. Ramai juga kita ambil tahu ramai daripada satu kajian telah dibuat oleh 487,000 orang korresponden yang mereka telah berhubungi dan daripada inilah kita dapat laporan.